dulu ada anak, dulu ada mak, mak dah, dah tak ada dah mak sekarang. Maknanya benda tu sementara. Kalau sementara nak sombong ke dengan yang sementara atau nak sombongkah dengan yang pinjam? Yang pelik lagi dia sombong dengan yang dia pinjam tu. Allah bagi pinjam, kita sombong dengan Allah. 10 muka surat 33 insya-Allah. Tajuk kita pada pagi ni kita mulakan dengan Jangan keliru antara ada dan diadakan. Ya, jangan keliru antara ada dan diadakan. Baik, punca yang paling utama manusia terjerumus ke dalam syirik. Apabila salah memahami tentang wujud. Nah, syirik yang dimaksudkan di sini ialah syirik yang tersembunyi. Syirik kecil. Kadang-kadang ya, kita tak perasan. Kita dah berada dalam syirik kecil syirik tersembunyi kenapa kerana salah satu puncanya salah faham kita terhadap perkara yang dinamakan wujud atau tentang sifat wujud nah, ingat lagi tak siri-siri kita sebelum ni saya tanya tuan-tuan dan puan-puan kita ni ada tak maka jawabnya ada Allah ada tak Allah juga ada ada berapa ada jadi mesti ada dua ha Allah pun ada, kita pun ada. Maka di sini, sebenarnya kita sedang keliru. Yang ada, Allah. Kita ni bukan ada. Kita ni diadakan oleh Allah. Okey ya? Kalau kita ada, Allah pun ada. Ha, mula nak rasa kita pun, ha, kita pun pandai juga. Allah tu pandai. Kita pun pandai juga. Itu ha, yang menjadi masalah. Atau ada orang, bila mana dia rasa dia pandai, dia tak dengar dah cakap Tuhan. Ramai tak di luar sana yang tak dengar cakap Allah. Ramai. Kenapa? Kerana dia pun rasa diri dia ada, diri dia pandai, diri dia bijak, diri dia kaya. Kenapa? Kerana dia pun ada. Maka dia ada harta. Maka dia ada ilmu. Sebenarnya bukan dia ada harta, dia diberi harta. Bukan dia ada ilmu, dia diberi ilmu. Ha, semua tu kena ada imbuhan di. Akan sampai satu ketika pun akan dimatikan. Akan ditiadakan. Dulu ada tak orang? Ada. Kenapa dia sekarang dah tak ada? Sebab dia ditiadakan. Kenapa dia ditiadakan? Kerana dia bukan ada, kerana dia hanya diadakan. Sesuatu yang diadakan boleh ditiadakan. Sesuatu yang dihidupkan boleh dimatikan. Yang hidup sebenarnya Allah, Yang Maha Hidup. Kita ni diberi kehidupan oleh Allah. Ah tu jangan keliru tau. Ah cuma ni untuk kita faham dan kita pegang dalam hati. Tapi saya dah ingatkan lebih awal daripada awal dulu lagi. Jangan pula bercakap macam ni. Ya. Yeah. Contohnya, kita pergi rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Puan-puan ha, pun keluar. Hajah-hajah ni keluar. Saya kata, suami, puan ada kat rumah? Tak ada, Ustaz. Tadi saya dengar macam suara dia tadi. lah, itu memang suara dia. Tapi dia tak ada. Eh, kenapa pula? Sebab dia kan dia ada kan? Oh, yang ni. <laughs> Jangan cakap begitu lah. Uh, suami saya tak ada Tapi suami saya diadakan dalam bilik uh, Dalam rumah uh, tu, Jangan bercakap macam tu Tapi hakikatnya begitu uh, Suami ada? Ada Ada salah pula saya belajar Bukan ada, dia ada kan uh, uh, Boleh ya Bahasa bercakap lain Bahasa hakikat Yang kita kena faham itulah Tapi jangan keliru Kerana Allah lah sebenar-benar ada Okey tu kita cepatkan sikit di sini Keliru antara wujud Allah Dan wujud selain Allah Fahamilah dan rasailah dalam hati dengan yakin bahawa tiada yang wujud secara hakiki kecuali Allah. Bahkan sifat wujud adalah milik mutlak Allah. Ha, okay. Ya? Okay, sekarang ni kita nak sebut sedikit, nak tambah sikit supaya kita bertambah faham. Wujud yang dimaksudkan ialah wujud yang sebenar. Wujud yang hakiki. Yang sebenar-benar wujud, yang sebenar-benar ada Allah. Kita ni adalah dicipta dan diadakan oleh Allah. Asalnya, kita tidak ada. Maka sifat ada tu sebenarnya menjadi sifat Allah. Kita ni hanya diberi nekmat merasai sifat ada. Maka bila mana kita bermula dengan faham bahawa kita sekadar diadakan, maka apa yang kita miliki, diberi. Di kurnia. Ha, diberi apa? Diberi sekadar merasai. Rasa apa? Rasa nekmat ada. Dan akan satu ketika nanti, akan tiada kita nanti. Ha, maka sebab tu di saat kita ada ni, jangan degil dengan Tuhan. Jangan engkar Allah. Jangan macam Ya. Yeah. Tapi ada manusia dia tak sedar, dia ikut suka dia, dia nak buat. Ikut air lah, air nak buat apa pun. Diri air kan. Ha. Macam ni manusia begini, dia tak sedar. Okey, saya kata dulu lah. Ha. Kekeliruan itu sebenarnya terbit daripada dalam diri setiap manusia. Kita juga masih dalam kekeliruan kadang-kadang. Ketika an keliru antara ada dan diadakan. Keliru daripada titik permulaan ini akan membawa kepada kekeliruan dalam seluruh kefahaman tentang kehidupan. Ha, daripada titik noktah permulaan ni dah keliru dah. Maka di sinilah bermulanya dia keliru. Dia rasa dia berilmu, dia rasa dia hebat, dia rasa dia kuat, dia rasa dia segala-galanya. Tu yang iblis tu. Iblis tu dia keliru. Bila mana Allah perintah dia supaya sujud kepada Nabi Adam, dia tak nak. Sebab apa? Dia kata, aku lebih baik. Ah ha, dia, dia, tak, dia mula tak sedar diri dah. Aku lebih baik daripada Nabi Adam. Padahal dia juga makhluk dicipta oleh Allah. Tidak lebih daripada dia sendiri pun tak, tidak ada dengan diri dia sendiri. Dia pandai pun bukan dia pandai sendiri. Allah yang bagi dia pandai. Dia boleh naik ke makam yang tinggi tu, kedudukan yang mulia tu, itu pun Allah yang angkat dia. Ha, jadi dia mula tak, dah tak sedar. Ada nah, daripada mula sini lah. Ha, sekarang masih sedar kan? Ke belum sedar lagi. Apa yang kita ada hari ni, yang diberi oleh Allah. Ha, jangan sombong dengan harta, jangan sombong dengan ilmu. Tapi manusia ni, biasanya dua ni lah. Ha, yang ada ilmu, sombong dengan ilmu. Dia tak sedar ilmu, dia Allah boleh ambil bila-bila masa. Dengan cara mana? Allah boleh lupakan ilmu itu, ataupun dia sendiri jadi nyanyuk. Atau, Allah matikan dia. Habis segala-galanya. Ha, boleh selesai situ ya. Jadi tak payah baca lagi lah. Ha, dah kira faham dah. <laughs> ha, Okey, muka surat 34 tu. Ada satu ayat Quran. Tapi kalau baca macam ni, dia jadi lambat tau. Ha, tapi tak apalah ya. Am khuliku min ghairi syai'in am humul khalikun. Allah tanya satu persoalan. Apakah mereka dicipta tanpa sesuatu pun? Yakni tanpa pencipta? Ataukah mereka yang mencipta diri mereka sendiri? Ha, ini soalan dia. Ya, adakah mereka dicipta tanpa sesuatu? Di kita ni dicipta. Jadi bila mana kita dicipta? Tanpa sesuatukah kita dicipta ataupun dengan makna lain tanpa pencipta? Sudah tentu bila mana kita dicipta ada pencipta yang mencipta kita. Ataupun mereka sendiri yang mencipta diri mereka. Ha nah, ni sebenarnya soalan ni ni bukan soalan nak tahu jawapan ni. Soalan nak menempelak kepada setengah manusia yang tak sedar diri, yang merasa diri itu ada dengan diri sendiri. Okey ya? Nah, jadi kita fahamlah. Baik, bila mana kita keliru, yang sebenar-benar ada hanyalah Allah. Kita hanya diadakan oleh Allah. Itu maksud dia. Namun, bila mana kita tidak merasa bahawa diri kita dan juga semua makhluk adalah menumpang kewujudan Allah, akhirnya kita mula berinteraksi dengan diri kita dan makhluk-makhluk di sekeliling kita secara hakiki. Bila mana kita tak sedar, kita ni sebenarnya dicipta oleh Allah. Akhirnya manusia, dia berinteraksi dengan diri dia dan dia berinteraksi dengan makhluk yang ada di sekeliling dia merasakan diri dia. Tidak merasakan kurniaan Allah. Tidak merasakan nekmat Allah. Tidak merasakan pemberian Allah. Akhirnya, dia putuskan hubungan dia dengan Allah. Dia tak solat, dia tak tutup aurat, dia makan benda haram. Kenapa? Kerana dia sekadar berinteraksi dengan diri dia dan sekeliling dia. Dia lupa Tuhan pencipta dia. Tapi kalau kita ni sedar bahawa kita hidup, kita ada, kita sehat, kita kaya, kita berilmu, apa lagi yang kita nak sebut tentang diri kita, semua itu dari dia. Dari Allah. Maka segala kekayaan, segala ilmu, segala kekuatan, segala kelebihan, kita akan ikut apa yang dituntut oleh Allah. Okay, ya, bukan kita pandai-pandai buat sendiri. Ikut ailah harta ai, ai nak ai nak buat apa pun. Ha. Harta dia. Ha. ada setengah orang tu ikut ai ada ilmu kan. Ai orang bijak. Ha. Ha dia makna semua dia sandar pada diri dia. Ah ha, ketika tu dia mula akan jadi syirik, dia mula jadi apa? maksiat, dia dia mula jadi hilang dan lupa diri dan lupa Allah. Okey, selesailah. Tak payah panjang-panjanglah. Ha, sebab saya dah mula nampak kau tahu ada apa-apa dah faham dah. <guluh> ha, mengaji ni faham. Di mana faham? Di hati. Faham dengan apa? Faham dengan rasa. Faham dengan akar dah lama faham dah. Kau okay, ya? Tahu ada apa-apa ni dah lama dah faham. Orang cerdik kan? Orang syahalam. syahalam syah, orang syahalam ni kan orang cerdik-cerdik. Orang selangor ni kan? Ha, amin. Jangan cakap, eh tak lah Ustaz saya mana cerdik. Ah ha, sudah. <laughs> Maknanya kalau tak cerdik ada satu lagi lah. Uh, manusia paling cerdik ialah yang mengenal Tuhan. Manusia paling genius, paling cerdik, manusia yang mengenal Tuhan dan menjadi hamba kepada Tuhan dan tiada Tuhan melainkan Allah. Tapi manusia tu kalau dia dianggap cerdik tapi dia sembah selain Allah, dia tak cukup cerdik. Kerana dia sedang membahayakan dan menghumbangkan diri dia dalam neraka. Apa yang cerdiknya? Apa yang cerdiknya, apa yang ilmunya pada diri seseorang, apa yang hebatnya pada diri seseorang, dia sembah selain Allah, dia percaya kepada selain Allah, dia yakin kepada selain Allah, akhirnya dia rumban diri dia dalam neraka. Cerdik tak? Tak. Ha, Okey ya? Betul tuan -tu ada perempuan, insan-insan yang cerdik. Amin. <laughs> macam tu. Ha, tapi jangan pernah rasa cerdik lebih pada orang lain. Oh, akulah paling cerdik. Terpaling. Ha, tu bahaya. Okey, muka saat 36. Yang lain tu oleh kerana kita cerdik, baca sendiri. ha, tak adalah tuan-tuan ya. Saya yakin tuan faham. Ha. Okey, baik. Penghayatan yang ke-11. Kita bermula dengan tiada. Yang ini sebagai sokongan dengan apa yang ada tadi. Oleh kerana kita diadakan, bererti kita bermula dengan tiada. Kalau kita sedia ada, Ha, maka kita bermula dengan ada. Tapi kita pun dah tahu dulu ada tak dulu. Dulu kita tak ada. Dulu mak kita dengan ayah kita je yang ada. Kita datang kemudian. Bererti bila mana kita datang kemudian, bermula dengan tiada. Kita dah sedia ada. Saya tahu-tahu saya dah ada, Ustaz. Oh, wow, ini, memang masalah ni. Ha, tengoklah tarikh lahir itu bila kan. Ha, Okey, kita bermula dengan tiada. Di saat seseorang yang sentiasa menyaksikan Menyaksi itu dalam kurungan dengan hati. Nah, itu kena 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 itu. Melihat dengan mata, memandang dengan akal, menyaksi dengan hati. Kena tiga-tiga gabung tu. Masa melihat langit, fikir dengan akal, pandang dengan akal bahawa langit tu hebat, duk duk di atas tetapi tidak ada tiang, maka hati mula menyaksikan. Menyaksikan pencipta langit. Ha, diri kita ni okey, kita duduk depan, kita tengok diri kita dengan, mat, dengan mata, kita lihat. Tadi lihat kan, duduk kat cermin kan, lihat kan. Lihat. Lama tak? Ha, duduk kat cermin. Ke lihat tudung aje. Duduk betul yang atas ni. <laughs> ha, jangan lihat tudung aje. Kita juga lihat diri. Bila mana lihat diri, pandang dengan akal. Bertapa sempurnanya diri sebagai seorang manusia. Nak banding dengan makhluk lain maka menyaksikan dalam hati kita bahawa kita adalah hamba kepada Allah. itu ha, menyaksi. Jadi, di saat seseorang yang sentiasa menyaksikan hakikat dirinya, apa mana hakikat? Di sebalik diri dia. Jangan lihat zahir sahaja. Sebab diri kita bukan zahir. Diri kita zahir dan batin. Zahirnya jasad, batinnya roh. Okey? Dirinya yang berasal daripada tiada. Jadi, salah satunya hakikat diri kita berasal daripada tiada, sudah pasti dia tidak akan rasa hebat, tidak akan rasa kuat, tidak akan rasa sombong dengan dirinya dan apapun yang dimiliki oleh dirinya di hadapan Allah dan makhluk-makhluk Allah. Nah, eh? Kenapa nak rasa hebat? Sebab kita dulu tak ada. Sekarang ada. Ha, sekarang ada. Ha, kalau dah ada sekarang ni ada apa? Ada anak, ada isteri, ada keluarga, ada rumah, ada kenderaan, ada kerja, ada harta. Semua yang ada ni sebab apa? Sebab kita ada. Oleh kerana kita ada itulah kita ada yang ada ni tapi persoalannya kita ni ada daripada awal atau bermula dengan tiada? Maka bila mana bermula dengan tiada? Berarti bukan diri kita sendiri yang mengadakan kita. Bila mana kita sendiri yang bukan mengadakan kita, maka apa yang ada ni semuanya diadakan oleh Allah. Contoh macam mana? Kita lahir dulu dah ada harta? Tak ada. Kita lahir dulu dah ada keluarga? Dah ada anak. Dah ada isteri. Dah ada rumah? Tak ada. Duduk rumah mak aja. Jadi sekarang dah ada semua ni. Ha, sebagaimana kita dulu tidak ada apa-apa, sekarang dah ada maknanya kita diberi. Sebagaimana kita diadakan, maka yang ada sekarang diberi, dikurnia. Kalau diberi dan dikurnia, makna bukan kita milik asal benda tu. Bahkan diberi tu pula kita tanya soalan lagi. Adakah diberi selama-lama atau diberi sementara? Oh, diberi sementara. Kalau diberi sementara, maknanya pinjam. Okay? Kerasa kekal, milik kekal. Maknanya pinjam. Oh, kalau pinjam, jadi maknanya isteri yang ada tu, Allah bagi pinjam je lah. Suami yang ada tu, Allah bagi pinjam je lah. Allah boleh ambil balik. Boleh. Sekarang dah berapa ramai dulu ada suami, dah tak ada dah sekarang ni. Allah ambil dah. Meninggal. Dulu ada anak, dulu ada mak. mak dah, dah tak ada dah mak sekarang. Maknanya benda tu sementara. Kalau sementara nak sombong ke dengan yang sementara? Atau nak sombongkah dengan yang pinjam? Yang pelik lagi dia sombong dengan yang dia pinjam tu. Allah bagi pinjam, kita sombong dengan Allah. Ibaratnya guru saya kata dulu contohkan kita pinjam motosikal orang kan. Ha jumpa tuan yang kita pinjam tu. Ha tengok cantik tak motosikal. Ni <laughs> cakap kat tuan yang dia pinjam tu. Ni orang apa dia panggil? Orang apa? Ha lupa dia Tu orang. Kita-kita. kita, kita. Kau kita kal, Kalau orang, okeylah. Kok kita yang lupa diri juga? Sama lah saya dengan Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Sebab apa? Di sinilah bermulanya. Okey, kita teruskan lagi. Hmm. Oleh yang demikian, aa, yang bawah tu, perenggan bawah tu. Oleh yang demikian, hendaklah dia merasakan hakikat dirinya hanyalah bergantung pada semua nekmat-nekmat Allah. Yang mana nekmat tersebut akan diambil kembali oleh Allah pada bila-bila masa sahaja termasuk dirinya boleh ditiadakan oleh Allah. Sebenarnya bukan apa yang kita miliki Allah boleh ambil. Diri kita pun Allah boleh ambil bila-bila masa. Ha. Hmm. tu jangan jangan apa? Jangan lupa Tuhan. Jangan sombong dengan Allah. Termasuk jangan sombong dengan hamba-hamba Allah. Yang kita bimbang pula, yang kita risau pula, yang kita sombong dengan dia tu, rupanya dia tu kekasih Allah. Wali Allah. Orang-orang yang disayangi oleh Allah. Habislah kita. Betul ya? Ha, sombong dengan tu. Siapa tu? Tak kira lah siapa pun. Rupanya dia lebih mulia di sisi Allah nak banding dengan kita. Kita hina. Contoh minta maaf. Jadi ya, harap-harap tidak lah ya. Tapi kalau contoh si A ni, dia hina si B. Kerana pun dia hina si B. Sebab dia rasa dia lebih kaya, dia rasa lebih berilmu, dia rasa dia lebih hebat, dia pun hina si B. Tak kena gaya si B tu lebih mulia di sisi Allah nak banding dengan dia. Oh subhanallah. Ha. Tengok dulu, Abu Lahab, Abu Jahal, dia seksa siapa? Dia seksa Bilal bin Rabbah. Rupa-rupanya, Bilal bin Rabbah ni sekadar hamba sahaya. Tapi, Bilal bin Rabbah ni siapa? Ahli syurga. Ula oh hawla oh wala. Oh Dan dia pula yang hina orang tu, dia pula ahli neraka. Oh, Bil yang, yang Abu Lahab, Abu Jahar tu. Dia duk seksa Bilal bin Rabbah tu. Dia rasa apa? Rasa hebat. Sebab apa? Dia pemuka-pemuka Quraisy pada ketika itu. Pembesar Mekah. Dia seksa hamba-hamba sahaya. Rupa-rupanya hamba sahaya, Rupa sahaya tu ahli syurga. Dia adalah ahli neraka. Ini lagi dahsyat. Sebab apa? Sebab tak sedar diri. Okey, selesailah. Tajuk tu. Ha. Boleh? Ay, laju pula hari ini, ni. Ha. Laju. Okay, boleh. Mana ayat Quran? Cuba tengok muka saat 37 tu. Wahua dan dialah Allah Alladhi zara'akum fil ardi wa ilahi tuhsyarun. Dan dialah Allah yang mencipta. Ha. Bukan setakat dia mencipta. Mengembang biakkan kamu. Di mana? Fil ardi. Di atas muka bumi. Wa ilahi tuhsyarun. Dan kepadanya lah kamu akan dihimpunkan. Ha. Maknanya dia yang cipta kita. Dia Allah yang mengembang biakkan kita. Apa maksud? Contoh paling mudahlah. Tapi kadang-kadang contoh ni contoh sama tuan tak pun dah faham tapi tak apalah kita ulang balik. Ada orang kahwin ada anak. Ramai pula anak dia. Ada orang kahwin dapat satu anak. Ada orang kahwin tak dapat anak. Jadi adakah kerana kahwin tu dapat anak tak? Kerana zuriat yang Allah nak bagi. Ha, jadi baru kita faham. Betul ya? Ke kita yang buat? Tak. Banyak kali dah kita ulang. Kalau kita sendiri yang buat anak tu, baik kita buat besar-besar terus daripada kecil-kecil menyusahkan menangis aja kerja dia <tell> besar je. jangan buat kecil-kecil ha, itulah kemudian dah lah besar buat pandai terus tak payah hantar sekolah habis duit banyak <tell> tak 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 boleh kita cakap kosong aja lah ya Allah dah tentu dah ha, dia yang buat Cuma letak sekejap dalam perut kandungan, dalam kandungan tu. Itu pun kita tahu-tahu tengok, eh dah ada mata dah. Tengok-tengok, eh dah ada telinga dah Kan pergi scan tu kan du, Zaman zaman dulu, tak ada dah tunggu dulu, tahu-tahu nak keluar dah Zaman sekarang pergi scan Baby yang umur berapa, 3 minggu uh, Pergi pula, scan balik Oh dah ada, jantung dia dah mula Itu berapa bulan? 4 bulan, jantung dah mula itu Okey tak jantung dia doktor Doktor kata, kata, dulu tak tahu Tapi bidan dulu pandai dulu uh, Dia sentuh-sentuh Oh baru sebulan Tahu juga dia. Hebat juga orang zaman dulu. Tak apalah setakat tu dulu cerita dia. <laughs> Nanti cerita lain pula. Jadi nak bagi tahunya, dialah Allah. Pertama, dia yang cipta kamu. Yang kedua, yang biak-biak jadi -biak ramah-ramah ni, dia jugalah. Bukan sebab kahwin. okay, Allah. Cuma, minta maaf tuan-tuan saya cakap, cuma beginilah. Cuma kadang-kadang keluar satu istilah, oh patutlah tak dapat anak sebab dia mandul. Itu sebab aja tu sebab aja. Cuma takut terasa hati kan. Kenapa tak dapat anak? Orang lain dah, dah mula dah dapat dah. Kan dulu you dengan dia baru bukan sekali je kahwin. Ayolah kami kahwin tahun sama. Tapi kenapa dia dah 10 ni kosong ni? Ha. <laughs> Okey. <laughs> ni dah 10 dah. Dah 2 2 setahun, 3. Hmm. <laughs> Contoh, ni kenapa kosong lagi ni? Dia pun terasa hati. Rupa-rupanya tak apalah doktor kata tak dapat zuriat sebabnya sebab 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 tu nak nak apa nak jaga hati Allah ni dia jaga hati kita ha betul ya tapi kita selamba aje ha itulah baik ayat seterusnya wahwallazi dia lah Allah yuhyi dia yang menghidupkan wa yumit dan dia juga yang mematikan jadi kita hidup ni bukan sebab kita makan berapa ramai orang makan mati juga kita hidup ni sebab bukan sebab kita jaga ubat <tuh> saya bukan nak ni cerita cerita baliklah pada saya jadi cerita. Saya pergi berjalan dengan seorang ni. Eh, besar ni lah dia punya papan ubat, ubat dia kotak ubat tu. Besar ni. Yang ni ubat hari Isnin, yang ni ubat hari Selasa, yang ni ubat hari Rabu. Tahu kan? Untuk apa? Untuk seminggu. Ha, seminggu ni ni ubat dia. Kemudian kena tambah balik, top up balik seminggu, minggu depan. Ubat pula ubat hari Senin, warna lain. Ha, <laughs> dia, dia tengokkan ubat. Dia dah tulis dah ubat hari Senin. Jaga dia. Dapat-dapat berita meninggal. Eh, hey, jaga ubat pun meninggal juga. Ha, nah, contohnya, sebenarnya bukan bukan sebab ubat. Ubat kena makan. Silakan makan, jangan tak makan. Doktor nak kena jumpa. Silakan jumpa doktor. Hospital kalau dah kena masuk ubat, masuk. Jangan tak masuk. Duduk berapa hari? Doktor kata lima hari. Duduk lima hari. Jangan pandai-pandai kurangkan hari tu. Cabut lari. Jangan. Tapi bukan itu semua usaha dan ikhtiar. Tapi yang menghidupkan Allah. Ni ayat Quran ni. Bukan sebab cukup tidur. Saya Alhamdulillah homo saya panjang sebab cukup tidur. <laughs> cukup ke terlebih? Tak. Allah. Habis yang mati tu. Yang mati tu sebab dia aksiden. Tak. Tak ramai lagi yang accident tak mati-mati lagi. Tuan tak ada apa-apa pernah accident. Tuan, Tuan pernah accident. Pernah ya? Accident kereta motor pernah. Saya dah banyak kali tau. Banyak kali. Oh, yang paling dahsyat ada satu kali tu saya accident dengan lori tanker. Di highway Karak tu. Ni cerita pula dah habis masa pula sini. Tapi nak cakap begitu sebab sebab lori tanker tu lah lori tanker laju tuan-tuan. Laju saya ingat dia ni satu dua rasanya. Hmm. Jalan kosong. Saya nak saya nak potong dia. Saya tekan satu enam. Enam. Eh sekarang ni puan-puan, sekarang ni satu enam pelahan tau. Kereta-kereta tuan-tuan tu yang lokat luar tu. Mana ada satu enam dua ratus tu. Betul. Kereta-kereta zaman sekarang ni. Saya tekan satu enam. Duk tengah-tengah dia. Dia hempak. Bam. Dia tidur. Dia tidur, terlep, dia, dia, terlepas steering, dia hempap. Ni, Nasib baik kereta saya tinggi. Kalau kereta rendah, memang masuk dalam Satun Satu, dia kalau kalau kita tanya orang kan yang pandai itu, kalau satu enam tu sentuh sikit je, pom, terpelanting. Ha, tapi sebelum sebelum laju tu macam-macam ayat baca. Ha, Oh, wajah anna ya. mimba ini aidihim, bismillahirrahmanirrahim, semua ayat baca. Oh, orang tu, Bom. Nak bunyi lah. Dah terkejut saya. Kemudian Alhamdulillah saya perlahan sikit. Masuk dalam dia divider tengah tu kan. Ada ada longkang tengah tu. Masuk dalam tu saya se, se, sepegang se, tu, tu, sepohon dia. dia. Barulah dia masuk balik ke ke, ke, ke kiri tu. Bila mana-mana dia masuk kiri ke kiri. Dia pergi lagi. Dia tak berhenti. Saya kejar balik dia. Oh, saya kejar dia. Saya kejar dia. Siapa blok dia kat depan tu. Ah, dia pun berhenti. Bagaimana mana berarti? saya kata, apa cerita ni bang? Bahaya ni. Oh, dia kata, minta maaf, dik. Saya tertidur, dik. Dia kata. Eh, saya kata, kalau abang mengantuk, baik baik abang ke tepi. Ni nyawa, nyawa saya, nyawa abang ni. Oh, dia kata, minta maaf. Tapi, yalah, dia kata tidur. Nak buat macam mana? Tapi, nak bagi tahunya, kalau ikut keadaan adat habis. Dia habis, saya habis. Nori tanker, kan? Kalau dah perlu planting, habis, terbalik. Dia tinggi. Tapi, nak katanya, itu sebab musabab. Kerana apa? Belum sampai ajal. Bukan sebab aksiden. Cuma sebablah. Kenapa dia meninggal? Sebab dia sakit jantung. Eh, kalau sakit jantung tu meninggal, dah ramai ni meninggal ni. Ramai yang sakit jantung ni. Ha. Ah, tak. Itu sebab. Yang mematikan wayumit Dia yang mematikan. Allah. Maka sebab tu jangan risau. Selagi mana tak sampai ajal, makalah nak makan apa pun. ha, cuma, Hai bila lepas tu sak, sakit kepala, ah tanggung jelah. Tapi cuma yang kita cerita tadi tak mati. Kerana mati itu Allah yang mematikan bukan sebab kambing. <laughs> kambing tu cuma sekadar dia lain macam rasanya. Oh berat kepala. Itu tak ada nak makan tanggung je lah. Nanti mati. Tak mati. Tak mati sebab kambing tak. Ah, ya? Sebab sampai ajal. Berapa ramai orang accident, dahsyat tengok kereta. Ui, orang, tapi tak mati. Tapi ada orang yang mati tiang. mati. Ada orang duduk saja-saja kan? -saja, lepas makan, mati. Kenapa? Dia lah Allah. Tak apa, saya baca begini ni bukan apa. Membawa hati dan jiwa kita kepada Allah. Ya kita kena kena cepat sikit lah, lambat. Lambat ni, lambat. Saya tengok masa tu lambat, tak boleh. Lambat sangat. Walahu, walahu khtilaful lair wal nahar. Dan dialah Allah yang mengatur pertukaran al-lail malam wan-nahar siang afala taqilun apakah kamu tidak memahami dengan akal kamu tengok siang malam tengok hidup dan mati tengok manusia berkembang biak tak faham ke semua itu dia semua yang menghidup mematikan dia yang mencipta dia yang mengadakan dia yang menukar siang dan malam eh kita ni kalau kita tanya soalan kalau kerajaan diberi kemampuan oleh Allah ataupun kerajaan ni dia nak urus siang malam agak-agak berapa belanja nak tukar siang kepada malam tu nak kena gerakkan matahari tahu <laughs> ya, kos dia gerakkan matahari pusingkan bumi ni eh subhanallah berapa banyak kos dia dan mampu tak mana ada orang mampu nak pusing matahari dengan bulan jadi siang dengan malam hanya Allah sahaja tak nampak ke siapa ni kenapa duk nampak diri Kenapa duk berbangga dengan diri? Kenapa tak nak tunduk dengan Tuhan? Kenapa tak nak itu, tak nak ini patuh pada Allah? Apa masalah sebenarnya kita ni? Ha, gitulah persoalannya. Okey, selesai. Buka surat 38. Yang ke-12. Mengisafi nekmat. Mengisafi dan mensyukuri nekmat ijad. Nekmat dicipta oleh Allah. Baik, yang ini ni. Dah banyak kali saya ulang. Saya nak, saya nak rengkaskan begini. Nekmat ni tak terhitung banyak dia. Betul ya? Dan nekmat ni ada nekmat yang utama, ada nekmat yang bernilai, ada nekmat yang besar, ada nekmat yang kecil. Macam-macam nekmat. Ada nekmat pada diri kita, bahkan diri kita ni ada ni pun nekmat. itu ha, yang saya nak sebut tadi. Apakah lagi yang ada di sekeliling kita? Baik, cuma nekmat yang paling utama. Yang kalau tak ada nekmat ni, tak ada nekmat yang lain. Ialah nekmatul ijad dalam bahasa Arab. Nekmat dicipta oleh Allah. Kenapa kita ada sekarang ni? Sebab Allah cipta. Maka dicipta oleh Allah. Untuk adanya diri kita sekarang ni, itulah nekmat yang paling utama. Ingat dulu saya buat contoh. Saya tanya tuan-tuan. Ya, tapi macam biasalah saya tanya-tanya. Lepas -tanya, tu saya buat jawapan. Supaya masa berlalu dengan itu. Kalau tunggu lambat, saya tanya soalan ni ingat lagi. Kenapa tuan-tuan dan puan-puan ada isteri, ada suami, kenapa ada anak, kenapa ada rumah, kenapa ada itu, kenapa ada ini? Sebab kita tu ada. Kenapa ada isteri? Sebab kita ada. Baulah kita ada beristeri. Kenapa kita ada suami? Sebab kita ada. Baulah kita ada suami, suami pun ada. Kenapa ada anak? Sebab kita ada. Kenapa ada rumah? Sebab kita ada. Kalau kita awal-awal tak ada tak akan ada lah anak, tak akan ada lah suami, tak akan ada isteri, tak akan ada segala-gala yang ada. Maka ada tu, nekmat. Ni sekarang ni, hidup ada ni. Jangan pula cakap macam ni. Saya sebenarnya ustaz, saya tak minta pun untuk diadakan. Oh ni orang yang tak pandai menghargai, nekmat ada. Saya tak minta pun diadakan. Saya pun tak minta dilahirkan. Sebenarnya, siapa yang minta? Satu dunia tak pernah minta pun. Habis kenapa ada? Allah bagi untuk merasai nikmat ada. Boleh rasa sekarang. Alhamdulillah. Betul boleh Ni pagi ni apa ya? Saya lewat sikit. Tak sempat makan. Ni. Apa? Wah, oh, ruginya. Nasi kerabu. <laughs> Saya sebenarnya, ya, traffic light depan tu je. Dekat lagi malam minit situ. Tahu oh, kenapa? Ha, tak apalah, bukan masalah traffic light sebenarnya. Nak bagi tahunya masa duduk kat situ. Ya Allah, kita duduk saya jangka 8.30 setengah sampai. Ha, duduk situ lama tu, tu jadi dia lewat. Tak apalah nak ya dia biasalah kita kan salahkan traffic light kan. Ha, sebenarnya salah kita datang lewat. Ha, kalau kita datang awal lagi, traffic light lama pun okey je pun. Ha La haula wala quwwata illa billah. Sebab tu kita kena belajar tengok diri. Teng belajar lagi, salahkan diri sendiri. Kita cuai sebenarnya. Kita lalai sebenarnya. Kita yang lupa sebenarnya. Bukan orang. Ni bila mana kena, dia panggil apa? Dia panggil apa ya? Orang zaman sekarang ni, play victim ke apa? Oh, dia rasa dia yang teraniaya. Ah, macam tu lah orang, orang sekarang kan. Oh, ni sebab, sebab you lah ni air lewat ni. Hey. Sebab orang lain dia lewat. Bukan dia keluar lewat. <laughs> Ha, ni sebab you dah ni, I sedih ni. I, kenapa pula? Ha, you cakap kat I, I dah jadi sedih dah sekarang ni. Ha, ni ada orang ni, parang dia macam tu kan? Ha, cakap tu dulu. Jadi, nekmat ni ialah, nekmat ada. Saya baca sikit di sini. Di antara nekmat yang paling utama, ialah nekmatul ijad. Iaitu nekmat dicipta oleh Allah. Dan, Seterusnya merasai nikmat ada. Nikmat dicipta oleh Allah. Setelah Allah cipta kita, kita merasai nikmat ada. Yang mana hakikat sifat ada, iaitu sifat wujud, yang sebenarnya hanyalah merupakan milik mutlak Allah. Nah, tadi pun kita dah sebut tadi. Sifat ada ni milik Allah. Dan kita sendiri pun sekarang walaupun kita ada, ada tu bukan milik kita. Ah. Hmm contoh apa yang ada diri kita okey bila mana diri kita ni ada tapi dicipta maka kita bukan tuan punya diri kita sebab kita bukan ada dengan diri kita sendiri jadi jangan pandai-pandai ikut ailah diri ai ai nak buat apa pun bukan diri betul lah itu diri you tapi bukan you punya diri you tu bukan ha. jadi kalau diri kita pun bukan kita punya Allah yang punya. Sebab tu dia boleh ambil bila-bila masa kalau dia nak kita, nak bawa kita balik, bertemu dengan dia, maka kalau diri kita bukan kita punya, jadi rumah kita, kita punya. Bukan Allah yang punya. Harta kita, semuanya kalau kira-kira, bukan kita punya. Allah yang punya. Tapi wala bagaimanapun, bersyukurlah. Kenapa? Allah bagi kita rasa nikmat ada. Alhamdulillah. Dengan ada ni bolehlah makan nasi kerabu. <laughs> dengan ada ni bolehlah pergi jalan sana berjalan sini. Dengan ada ni bolehlah tidur, boleh bangun, boleh berjalan, boleh ke pasar. Alhamdulillah. Tapi jangan pula mentang-mentang boleh pergi pasar buat dosa kat pasar. Lupa Tuhan. Contoh, mentang-mentang boleh makan buat dosa dengan makan tu. Apa? ha, membazir dan sebagainya. Jangan. Okey, selesailah tajuk tu. Ha. Okey, yang lain-lain tu, bacalah. Ha. Cuma begini-gini. Muka saat 39 tu, yang bawah tu. Dah, dah faham, saya yakin. Tuan -tuan dah, dah baca, dah faham. Cuma nak menambah sedikit rasa dalam hati. Allah kata apa kat kita? Pertama, Allah cipta kita dan Allah bagi kita nikmat ada. Ada tu sebagai apa? Ada sebagai manusia. Subhanallah guru saya sebut dulu kalau nak hurai panjang lah kan. Guru saya kata dulu, okey, kita sekarang merasai nikmat dicipta oleh Allah. Setelah nikmat dicipta oleh Allah tu, maka kita merasai nikmat ada. Ada tu pula, lembu pun ada. Jin pun ada. Binatang pun ada. Tapi Allah pilih kita ada sebagai manusia. Itulah gila nikmat. Macam manalah kalau Allah pilih kita jadi kambing. Contoh ni, contoh ni. Ni ustaz saya cakap dulu, guru saya ajar dulu. Hai, okeylah juga. Kurang-kurangnya ada. Maha juga kawan tu. Ha. Okeylah. Daripada langsung tak ada. Nak buat apa? Ha. Tapi tak. Allah tak pilih kita jadi tumbuh-tumbuhan. Allah tak pilih kita jadi binatang. Allah tak pilih kita jadi jin. Allah pilih kita jadi manusia. Mana dalil? Yang tu. Ha, ah, tu tu. 39 ayat yang bawah tu. Dahlah jadi manusia. Laqad khalaqnal insan. Sesungguhnya kami telah mencipta manusia. Fi ahsani taqwim. Dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Secantik-cantik, seindah-indahnya. Dahlah jadi manusia. Manusia yang cantik. Dan tak ada manusia yang tak cantik. Cuma cantik tu berbeza-beza. Sebab cantik tu subjektif. Cuba tuan-tuan ramai-ramai. Buat tarikh baru tentang cantik. Sekarang ni orang dulu cantik apa? Dia tak cantik. Mukanya bujur telur. Rambutnya ikai mayang. Itu tak cantik zaman dulu. Zaman sekarang lain. Zaman sekarang rambut yang lurus. Teknik rebonding. Ah, tu baru cantik. Ah, okay, ya? ke? Saya tak tahu. Saya cakap aja ni. Ah, cantik pula kenapa? Hidungnya kena mancung. Pipi tersorong-sorong. <tid> tak lah. Jadi nak bagi tahunya dia. Tapi cuba kita tak cantik. Dan sekarang, sekarang ni orang dah lain dah. Cantik ialah yang paling hitam tu. Ah, tu cantik. Tengok. Betul. Sekarang ni yang putih-putih orang tak nak dah. <tid> yang kulit macam kita yang sawah matan pun tak laku dah. Model-model yang ada sekarang ni apa? Yang hitam legam tu. Betul. <tid> <laughs> ha. Sekarang orang mula cari apa? Orang cari itu tu Orang mula nak kahwin dengan siapa? Yang negru tu Tapi negro tak boleh cakap Dia kena ban Betul? Kau peramah dah wanita Melayu kita Kahwin dengan orang Afrika Kenapa? Handsome Ada kawan saya seorang Dia cerita ada seorang pegawai tu Belah-belah sana Keputera Jaya tu dia pergi ke Afrika, dia cari wanita yang paling hitam sekali. Itu yang dia nak kahwin. Tak kat tu dululah ceritanya. <laughs> nak bagi tahunya apa? Allah sendiri buat pengiktirafan bahawa manusia ni semuanya cantik. Cuma ada orang pandang tu berbeza-beza itu pandangan dia. Ini pandangan Allah, kenyataan Allah dalam Quran. Maka janganlah kita rasa apa? Rasa ya Allah rendah diri kenapa lah aku macam ni. Macam tu lah cantiknya. Sesuai dengan diri kita. Jangan jadi diri orang lain. Ha, yang sibuk persoalan sekarang ni, dia duduk sibuk nak jadi orang lain. Dia nak hidung siapa? Dia nak hidung apa? Hidung apa? Saya rasa tak cantik lah hidung saya. Nak pergi tukarlah. Nak tukar hidung siapa? Nak tukar hidung Korea lah. Dia nak sibuk nak jadi orang Korea. You kan orang Malaysia. Jadi orang Malaysia. Setakat tu dululah tuan-tuan. Panjang sangat dah. Contoh tadi. Muka serat 40. Eh, lambat ni. Yang ke-13. Ni'matul ijad. Ha, ni, okay. Ini syarah tambahan. Ni'matul ijad, ni'mat Allah cipta dan adakan kita. Apa tu? Bukti kecintaan Allah kepada diri kita. Allah. In, hakikat mengisafi dan menghayati ni'matul ijad ialah seseorang semestinya tidak boleh lalai dari mengingati Allah. Bila mana Allah dah cipta kita, Allah dah adakan kita, jangan pernah lalai daripada pencipta kita iaitu Allah. Dengan mana? Dengan sentiasa menzahirkan rasa syukur melalui ketuaatan kepada Allah. Ha, nah, adanya kita ni kena bersyukur. Macam mana nak syukur? Taatlah pada Allah. Itulah syukur. Bukan sekadar sebuah alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi hidup dalam keengkaran. Tak. Itu bukan syukur. Ya syukur ni ada tiga rukun dah banyak kali kita ulang dulu. Syukur ni ada tiga rukun. Kalau tak cukup tiga ni bukan syukur yang sempurna. Pertama ucaplah alhamdulillah. Itu syukur syarat pertama. Lepas makan alhamdulillah, bangun tidur alhamdulillah, boleh berjalan dah boleh duduk alhamdulillah. Ni tadi boleh duduk elok-elok ni kan? Alhamdulillah. Lepas ni boleh bangun, boleh bangun alhamdulillah. Boleh makan tak? Alhamdulillah. Semua tu Alhamdulillah. Yang pertama. Yang kedua, kena rasa dalam hati tu menghargai nekmat itu. Rasa gembira, rasa seronok. Terima kasih Ya Allah. Seronoknya aku pagi ni Ya Allah. Bangun, boleh bercakap. Tahu tak ada apa-apa. Kita ni tak terasa tu. Bangun-bangun pagi-pagi boleh bercakap. Alhamdulillah tak? Terima kasih Ya Allah. Hari ni aku boleh bercakap Ya Allah. Kalau bangun pagi-pagi, nah, macam mana kita? Kenapa you macam tu? Ah, sudah. Tapi kita ni tak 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 rasa boleh bercakap kan. Tu nikmat. Bangun-bangun boleh berkelip. Alhamdulillah ya Allah. Tadi dah syukur tak? Tak. tak. Samalah saya pun. Awal-awal tadi je. Alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Dahlah. Betul. Sepatutnya eh boleh berjalan lah lagi ya Allah. alhamdulillah. Tambah-tambah dapat call kawan kita. You kat mana? Hari kat kuliah ni. Hari tak boleh bangun lah hari ni. Sakit lah. Ha, macam mana tu? Tak dapat berita tadi. Sebenarnya nak datang juga tadi tapi tak boleh bangun lah hari ni. Sakit kepala berat, ya Allah. Kita ni, Alhamdulillah. Kita boleh bangun dan boleh berjalan. Itulah. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga, menggunakan segala nikmat Allah untuk taat kepada Allah. Pertama, ucap. Alhamdulillah. Yang kedua, rasa gembira, seronok Allah bagi nikmat, menghargai. Yang ketiga, menggunakan segala nikmat itu untuk taat kepada Allah. Ya, yeah. mulut nak nak guna untuk maksiat atau nak guna untuk taat? Mata nak tengok benda maksiat atau nak tengok benda taat? Telinga, ha, guna semua tu untuk untuk taat kepada Allah. Okey, saya saya baca sikit lagi. Uh, maka kita yang wujud daripada tiada lalu diadakan oleh Allah kerana kecintaan Allah kepada kita. Ha, ni poin ni, tolong buat, tolong bolkan sikit kat situ, tanda situ. Kalau kita tanya, kenapa Allah cipta kita? Kerana Allah nak zahirkan kecintaan Allah kepada diri kita. Sebab tu kita ni, Allah sayang sangat-sangat. Mana bukti Allah sayang kita? Allah tak pernah lupa kita walaupun satu saat. Mana bukti Allah sayang kita? Allah hidupkan kita dan Allah bagi segala-gala untuk kita. Mana dalil Quran yang Allah bagi semua sekali? Qualladhi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Ah. Ini dah banyak kali dah kita ulang ayat tu. Dialah Allah. Khalaqalakum yang mencipta untuk engkau semua. Ma fil ardi. Segala apa yang ada atas muka bumi ni. Allah cipta untuk kita. Dengan tumbuh-tumbuhannya, dengan binatangnya, dengan lautannya, dengan gunung ganangnya, dengan udara, oksigennya, dengan subhanallah. Tapi kita ni pula dicipta untuk apa? Ha, tanya pula, kalau dunia ni, untuk kita Allah cipta, kita-kita, kita dicipta untuk Allah. Kita ni bukan dicipta untuk dunia tau. Jangan duk sibuk-sibuk sangat dengan dunia sampai lupa Allah. Ha, kita maksud dia. Jadi kena ingat Allah. Ingat bagaimana? Salah satu ingatnya Allah cipta kita dengan penuh kasih dan sayang. Sebab tu Allah tak bebankan kita. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya Allah bagi kat kita ni sikit aja. Betul ya? Nak banding dengan yang lain-lain tu. Allah suruh kita solat. Lima waktu aja daripada lima puluh. Kan saya buat contoh pada tuan-tuan dan puan-puan sebelum ni ya. Ni, ni. Saya buat contoh gini. Kalau tuan-tuan jual produk ni pada saya. Ustaz, Ustaz nak beli produk saya ni Ustaz. Saya kata berapa? Lima puluh ringgit tu Ustaz. Boleh saya tawar tak? Boleh. Berapa Ustaz nak tawar? Lima ringgit boleh? Papa cakap apa? Gini lah usah-usah ambil je lah. Ada kemunasabah Munah Sabah RM50 tawar RM5. Mana untung? Ha. Itulah Allah. Ni bukan produk tau. Ni solat. Solat daripada 50 kurang jadi 5 Solat tu apa? Hubungan langsung kita dengan Allah. Ibadah. Tiang agama. Mana boleh kurang? Um, contoh, saya cakap gini. Uh, bangunan kita ni, mesti ada 50 tiang. Kontraktor cakap kat kita kan, kalau tuan nak rumah cantik macam ni, uh, kukuh ni, 50 tiang. Kita kata, 5 tiang lah. Ni orang panggil apa ni? Orang panggil cari pasal. Duduk seminggu, runtuh. Solat tu tiang agama yang menegakkan agama. Asalnya lima puluh. Mana boleh lima puluh tiang tinggal jadi lima. La hawla wa quwata illa billah. Cuba tanya. Kalau kalau ada kontrak, kontraktor kan kita tahu. Tolong buat rumah saya boleh? Oh, okay, boleh. Nak rumah macam mana? Nak rumah besar, rumah cantik, dua tingkat. Tapi nak lima tiang. Kontrak tu kata apa kat kita? Akak sihat ke? Mana boleh imut. Inilah. Ni bukan tiang rumah. Tiang agama. Yang menegakkan kita hidup beragama. Yang menyelamatkan agama itu menyelamatkan kita dunia dan akhirat kita. Daripada lima puluh tinggal lima. Sayangnya kita. Sayangnya Allah kepada kita. Tak nak bebankan kita. Yang lima tu pula satu waktu berapa minit? Lima minit. Bukan lima puluh minit. Satu waktu. Tapi pahala Allah bagi berapa? Satu waktu? Sepuluh. Lima waktu? Lima puluh juga Allah bagi pahala itu. Subhanallah. Tak tak nampak lagi kasih sayang Allah. Tapi tu Allah bagi saya sakit tu Ustaz. <laughs> dia berkira. Allah bagi dia sakit. Kalau tanya soalan sehat dengan sakit mana lama? Kau sakit daripada kecil lagi sampai sekarang. Duk sakit-sakit aja. Ha, hmm. ada juga macam tu barangkali. Tapi majoriti umumnya kita ni. Ha, hmm. sama juga dari segi waktu ibadah dengan waktu Allah bagi kita tidur. Berapa lama? Tidur lagi lama nak banding dengan ibadah. Tak, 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 tak rasa lagi kasih sayang Allah. Satu lagi saya bagi contoh. Solat dua rekaat, tiga rekaat, empat rekaat. Berapa lama? Okeylah kita kata 10 minit. 10 minit ni Allah bagi apa? Syurga selama-lama. Boleh bayang tak kerja 5 minit, kerja 10 minit. Kan? Baca Quran berapa minit? Alah kadang-kadang paling lama 30 minit. Kerja 30 minit, dapat syurga selama-lama. Berapa buah? Berapa luas syurga? Tujuh petala langit, tujuh petala bumi. Dapat kat kita seorang? Ya, kita seorang. Berapa lama? Selama-lama. Tak boleh bayang tak kerja 10 minit, dapat syurga selama-lama. Tuan-tuan, contohnya ada tak? Okey, tuan-tuan, tuan-tuan nak tak kerja? Kerja apa ustaz? Kerja berapa lama? Kerja 30 minit. Dapat apa? Dapat banglo sebuah. Oh, saya rasa. Ha. Berebutlah. Berebutlah. Siapa nak kerja 10 minit? Dapat apa? Dapat banglo sebuah. Kat mana? Kat bandar Shah Alam ni. Ingat banglo kat Shah Alam ni berapa? Juta. Tapi kerja berapa? 10 minit. Oh subhanallah. Itulah Allah. Tak rasa kasih sayang Allah. Allah. Kalau tak rasa tak tahulah. Ini perasaan kita. Tapi kita ni kadang-kadang duduk sibuk sayang pada siapa? Sayang kepada selain Allah. Sayang pada tidur. Betul? Sayang tidur. Nak bangun malam malas. Kerana sayang kat, kat selimut. <laughs> Nak puasa isnin kami. Sayang. Kenapa? Sayang kat kasi kabur tu. <tuk marat> <tuk marat> tak ada, tak ada, tak ada. Saya pun nak makan juga lepas ni. <tuk marat> Aduh, astagfirullahaladzim. Dah, dah akak sedia kan? Nanti terasa hati. Pula akak saya tak makan. Contoh. <tuk> Macam-macam bagi alasan. Pada <tuk marat> berkira. Satu minggu tujuh hari. Dua hari je pun puasa. Lima hari. Berkira. Sayang sangat kat makanan tu. Ha, gitulah saya. Saya sama samalah lah kita. Samalah lah. Hmm, habis mm. macam mana? Awak ha, macam tu lah. Okey, selesailah lah tajuk tu. Muka surat 42. Muka surat 42. Ha, Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya belajar Tauhid mana ada happy macam ni kan? Happy ni macam Tauhid ni paling mudah ni. Ha, sebab tu kadang-kadang saya tengok, saya tak, saya tak boleh lah Ustaz belajar Tauhid. Ustaz, saya tak faham lah apa benda lah Ustaz tu cakap. Ya, tauhid mudah aja. Bawa diri kepada Tuhan. Pada Allah. Habis cerita dia. Bawa seluruh hidup ini Pendihatan kita, pendengaran kita, percakapan kita, jiwa kita, zahir kita, batin kita. Bawa kepada Tuhan. Itulah Tauhid. Okey. Muka surat 42 tu, ni'matul imdad. Ha, dia ada dua ni'mat. Yang paling utama. Pertama, istilahnya ni'matul ijad. Yang kedua, ni'matul imdad. Apa makna ni'matul imdad? Apa bukti dia? Itulah bukti kemurahan Allah. Apakah nikmatul imdad? Kita baca kat situ. Allah, Tuhan yang maha pemurah. Lagi maha penyayang. Memberi nikmatul imdad. Ini istilah bahasa Arab. Bahasa Melayunya iaitu nikmat bantuan untuk terus wujud. Untuk terus ada. Pertama, nikmat ada. Yang kedua, nikmat Allah bantu kita untuk terus ada. Saya selalunya, ustaz-ustaz saya, syih saya, dia cakap begini. Ya, ini saya cakap mudah. Minta maaf, soalan ini agak kasar tapi memberi satu jawapan yang yang meng, me, oh, apa, apa apa merasai kelubuk hati gitu. Minta maaf ya saya tanya saya minta maaf awal-awal. Saya takut tuan tuan terasa. Tapi dah tanya sebelum ni pun. Ada tak teman-teman rakan-rakan sebaya tuan-tuan dan puan-puan ni dah meninggal dunia? Ada tak? Ada. Ramai tak? Ramai. Okey. Yang menjadi soalannya ialah Kenapa tuan-tuan dan perempuan tu tak mati juga Macam yang mati-mati tu Kenapa ha. Allah ha. Itu yang saya cakap tadi Adakah kita pandai jaga diri Saya sebenarnya ustaz yang mati tu sebab dia tak pandai jaga diri ha. Ada pak mentua Almarhum pak mentua saya dulu dia cerita Rumahnya jadi jerantut Jerantut tu ada orang asli ramai satu ketika orang asli dah mula pandai guna racun. Tangkap ikan tu dia panggil apa? Tubo kan? Tubo. Dia tengok orang kampung buat, dia buat juga. Dia beli racun tu, dia tubo. Dapat ikan banyak. Kemudian, Tok Batin dia tu, ada tangkap tu, bakar tu kat situ. Dia mana bawa balik macam kita kan? Dia bakar tu kat situ. Bakar tu kat situ, benda tu, racun tu masih ada. Meninggal. Bila mana meninggal orang kampung tanya, kenapa Tok Batin meninggal? Yang orang dia cakap apa? Tok Batin tak pandai makan kata dia. oh, uh. kita makan tak mati pun dia makan mati. Dia tak pandai makan. Ha. Uh. Sepatutnya dah sampai ajal dia. Dah sampai ajal. Bukan dia tak pandai makan. Ha, nah, yang pandai makan pun mati yang tak pandai tapi dia kata tu Jadi apa apa alasan dia? Ah, itulah alasan dia. Jadi adakah kita ni hidup sebab kita pandai? Tak. Yang meninggal tu sebab dia tak pandai jaga diri. Bukan. Jadi Allah bantu kita untuk terus ada sampai hari ini. Kalau Allah tak bantu kita dengan makanan, dengan minuman, dengan oksigen, dengan udara, dengan apa-apa semua, dah lama dah kita mati. Kalau Allah cipta kita, kemudian Allah bagi kita sendiri pandai-pandai nak hidup, lama dah mati kita. Mana ada orang pandai hidup? Ya, kadang-kadang oh. orang ni kadang-kadang bukan kadang-kadang, alah -kadang, kita tengok diri kita sendirilah. Kadang-kadang kita sendiri pun tak terurus. Oh. betul ya? Ah, oh. cakap itulah contoh. Jadi salah satunya kenapa kita masih ada? Allah yang bantu kita. Allah bantu tu nama bahasa Arabnya nikmatul imdad. Apa di sebalik nikmatul imdad? Nikmat Allah bantu kita tu terus ada itu bukti dalam diri kita supaya kita meyakini bahawa Allah Tuhan yang maha pemurah. Dia bantu kita banyak tak? Terlalu amat banyak. Sehingga apa? Sehingga kita sendiri pun tak terhitung bantuan Allah. Dalam bentuk bagaimana? Nekmat yang diberi. Ah. Sebab tu semalam ada saya baca satu kitab semalam di satu tempat. Sebenarnya, kalau kita nak senang, nak bahagia, nak tenang, merasai cukup dengan apa yang ada. Dan sebenarnya, apa yang ada sudah terlalu mencukupi. Mana dalil? Dalilnya, kita sendiri pun tak terhitung apa yang Allah bagi. Banyak. Banyaklah tu. Sehingga tak terhitung. Tapi oleh kerana kita ni selalu tamak. Rasa selalu tak cukup dengan apa yang ada, itu yang menyusahkan kita. Contoh, harta yang ada. Kalau kira-kira dengan nak hidup sekadar dunia ni, okey dah pun. Tapi, rasa tak cukup. Betul? Ada rasa nak rumah satu lagi tak? Eh ustaz, kalau ada rezeki nak lah. Ustaz macam mana? Ah, sama lah saya pun. Hm, Maknanya rasa tak cukup. Eh, itu ya. Tapi bila mana ada peluang, oh belilah satu lagi. Ha, yang bayarnya 30 tahun lagi lah jawab dia. Jadi apa tu? Membebankan kita sendiri. Sebenarnya apa yang ada dah cukup dah. Betul ya? Sekarang, tambah-tambah sekarang. Dah kurangkan makan kan? Dulu satu pinggan juga. Sekarang separuh pinggan dah. Betul? Kau macam dulu lagi? Dah kurang. Tidur pun dah kurang kan? Hmm. Tapi yang nak katil besar-besar tu buat apa? nah, <laughs> contoh. Oi, kalau nak katil mesti saya apa? Ha, ah, tilam king juga. dua king jadi king kong. <laughs> contoh. Saja bergurau minta maaf. Contohnya. Tapi tidur apa apa lama je pun tidur sekarang dah makin kurang makin kurang makin kurang. Kenapa Allah kurangkan? Supaya Allah nak buat persiapan kita sepenuhnya. Kurangkan dunia, sepenuhnya nak ke akhirat. Nah, ha, gitulah. Okey, selesailah kat situ. Muka surat 44. Rasa lambat saya ni. Kenapa ya hari ni saya rasa lambat ya? <laughs> Sebab lapar rasanya. <laughs> tak makan lagi. Okeylah, seterusnya. Yang kelima belah. hidup jangan kufur. Bila mana kita merasai dua nekmat utama tadi. Nekmatul ijad, nekmat kita ada. Yang kedua, nekmatul imdad. Allah bagi bantuan kita untuk terus ada. Dengan dua ni, Allah bagi segala yang ada sekarang ni. Ha, ya. Yeah. Umur dah berapa dah sekarang ni? Dah 60. Dah ada apa? Anak dah ada. Cucu dah ada. Cucu dah ada. Alhamdulillah. Maka, itu semua nekmat. Jadi macam mana? Jangan kufur. Jangan kufur. Okey kita baca di sini. Apa makna kufur? Kufur bererti mengingkari atau mendustai sesuatu. Dalam kepercayaan itu lawannya keimanan. Lawan kepada kufur ialah keimanan. Maka jangan kufur oleh demikian kena ada hidup dalam segala keimanan, segala kepercayaan. Ada kufur yang mengeluarkan seseorang daripada Islam. Iaitu mendustakan atau mengingkari apa yang wajib diimani dalam akidah Islam. Kufur ni ada dua lah. Satu kufur yang menyebabkan orang itu terkeluar daripada Islam. Satu lagi kufur yang tidak mengeluarkan dia daripada Islam. Kufur ni'mat. Ha, nah, jadi kufur ni ada dua. Satu kufur akidah. Satu kufur ni'mat. Okay. Kufur akidah. Dia berpegang. Dia percaya. Selain daripada ajaran-ajaran Islam. Itu mengeluarkan dia daripada Islam. Satu lagi dia bukan kufur akidah. Kufur ne'mat. Tak bersyukur di atas ne'mat yang ada. Itu juga kufur. Tapi siapa nak sebut pada tuan-tuan dan puan-puan? Cuba lihat ayat sebelah tu. Muka surat 45. Ayat tu. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Dan ingatlah juga. Tak kala Tuhanmu memaklumkan. Sesungguhnya, jika kamu bersyukur, pasti kami akan menambahkan nekmat kepadamu. Dan jika kamu kufur, Aku ha, kufur di situ kufur nikmat maka sesungguhnya azabku sangat pedih apa maksudnya manusia ni kalau dia kufur salah satu sama ada dia kufur akidah atau dia kufur nikmat dua-dua ni Allah azab cuma bezanya yang kufur akidah ni dia azabnya selama-lama yang kufur nikmat azabnya sementara tapi tetap kena azab. Maka tolong hati-hati dengan nekmat yang kita rasa sekarang. Jangan sampai kita tergolong manusia yang kufur. Allah azab kita juga. Ingat tak ada satu ayat tu? Walatus alunna yauma izin anin na'im. Walatus alunna. Pasti sungguh-sungguh kami akan tanya kamu. Apa yang akan kami soal kamu? Bila yauma izin pada hari kiamat nanti? Pasti kami tanya kamu. Apa dia? Anin na'im tentang nekmat-nekmat. Eh, subhanallah. Sebab tu, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa doa yang kita sebut sebelum ni. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sebab apa? Dia ada tiga benda yang susah kita nak buat. Jarang manusia yang boleh buat. Sedikit sangat saja orang yang boleh buat, yang boleh lakukan. Pertama, zikir. Tak ramai orang boleh berzikir. Sebab apa? Sebab zikir tu ingat Allah. Kenapa yang ramai tak boleh ingat Allah? Sebab manusia tu kan sifat dia pelupa. Dia macam berlawan. Lawan. Ingat dengan lupa. Kita ni pelupa. Allah suruh kita ingat. Macam mana kita nak ingat sedangkan diri kita tu banyak pelupa. Minta tolong Allah. Ha tu doa Allah ma'aini. Ya Allah tolong aku ya Allah. Aku tak mampu ya Allah. Tolong aku ya Allah. Ha. Yang kedua. Payah kita nak buat. Syukur. Kenapa syukur tu susah? Sebab kita tak tahu berapa bilangan nekmat sebenarnya. Kita kena syukur, syukur nekmat. Berapa kita nak syukur? Tak tahu. Berkedip berapa kali? Berkedip, kan sebelum saya sampaikan. Berkedip nekmat, nekmat. Berapa kali berkedip? Satu hari? 20,000 orang tu cakap. Ada baru ni, ada satu tempat dia kata, Ustaz, saya tengok dalam tu, uh, mengikut doktor-doktor, uh, anggaran dalam 20,000. Oh, kalau macam tu, satu hari untuk berkelip saja, RM20,000. Alhamdulillah. Oh, sudah. Itu baru berkelip. Hembuh nafas, tarik nafas. RM20,000 lagi. Dia tak sama. Berkelip ni, ada waktu dia tidur, dia berhentilah berkelip. Tapi, masa tidur, dia menyawa lagi tak? Ke stop sekejap, oksigen. Itu bukan stok sekejap. Selama-lama. Maknanya, berkelip dengan tarik nafah munafah, lagi banyak tarik nafah munafas. Kerana berkelip ada waktu dia tutup. Dia tidur. Ha, berapa pula yang tu? Subhanallah. Tak mampu kami nak bersyukur dengan sebenar-benar. Maka, tolong kami, Ya Allah. Yang ketiga yang susah, husni ibadatik. Sempurna amalan. Allah, tuan-tuan dan puan-puan, kita ni solat umur tujuh tahun lagi. Sekarang dah berapa? Dah 70. Dah khusyuk. Atau dah betul-betul khusyuk. Kenapa iling kepala? Angguklah. Tak. Apa maknanya? Susah. Tapi kalau kita tanya kan, ada satu benda ni, satu benda yang kita buat ni, lima kali satu hari, 70 tahun, oh mesti kita pakarlah ni. Betul ya? Contohlah, tuan tak ada perempuan uh, memasak kan. Masak apa? Tom yam. Berapa lama? 70 tahun dah pengalaman. Berapa kali satu hari masak? 5 kali. Pernah 5 kali satu hari. Pagi tom yam, tengah hari tom yam. Malam tom yam. <laughs> Mana? Tapi, kalau kita, eh tuan-tuan sebab suri rumah. Kalau jadi tukar masak, mahulah. Ya, yeah, duduk diam. Satu meja tu datang tom yam. Meja depan Tom Yam. Ah, itu bukan lima kali tau. Maknanya apa? Mahir pakar. Lima kali satu hari buat Tom Yam. Tujuh puluh tahun. Oh, uh, subhanallah. Ini memang pakar lah. Tapi solat daripada tujuh tahun. Lima kali satu hari. Dah tujuh puluh. Tak khusyuk-khusyuk juga. La hawla wa quwata billah. Nak cakap apa? Susah. Habis macam mana? tak mampu. Kalau dah tak mampu nak buat macam mana? Minta tolong dengan Allah. Dah, minta tolong dengan Allah. Ya Allah, aku nak solat ni, ya Allah. Tolong aku, ya Allah. Sempurnakan solat aku. Ah, ha, gitulah. Ya Allah, banyaknya aku pakai nekmatmu, ya Allah. Tolong gerakkan lisan aku bersyukur. Ya Allah, aku ni pelupa lah, ya Allah. Tolong ingatkan aku kepadamu, ya Allah. Cakap gitu. Itu bahasa Melayu. Bahasa Arabnya yang tadilah. Allah ma'aini ala zikirka. Kenapa? Sebab kalau kita kufur, Allah azab kita. Itu ayat tu. Tapi kalau kita tanya balik, banyak tak kita kufur? Ya Allah. Yang kufur tu maknanya yang tak bersyukur Jadi, banyaklah yang tak bersyukur sebab kita sendiri pun tak tahu berapa banyak dah. Tahu tak tahu makan dah berapa banyak. Kalau saya tanya soalan, agak-agak dah berapa guni dah makan. Daripada dulu sampai sekarang ni ada 10 guni itu lebih lebih dah itu minum-minum dah berapa liter air Galen. Allah banyaknya ya Allah subhanallah berjalan dah berapa banyak pergi ni nak berjalan lagi kan ada rasa nak pergi China, nak pergi Korea, pergi Turki lagi? Ada usah. Oh, nak berjalan lagi? La haula wala. Berapa banyak? tak tahu dah ya Allah banyaknya saya kufur ya Allah maafkanlah aku ya Allah sebab tu dalam Quran qalilamma tashkurun okey selesai situ muka surat 46 nah sikit lagi ya Yang nah, dalam muka 10 setengah tu kita berhenti lah kehidupan dunia yang sementara ha, Ini ni kena ingat Allah ni ni apa ni ni kunci kehidupan untuk tenang Fahamlah hidup ni sementara. Saya cerita ringkas begini. Ada seorang gubernur ni, dia panggil ulama. Dia panggil ulama. Dia kata, wahai ulama, tolong nasihat kepada dia dengan satu nasihat yang ringkas dan dia puas dengan nasihat tu. Seorang datang nasihat tak jadi. Seorang datang nasihat tak jadi. Seorang datang nasihat tak jadi. Akhir sekali, ada seorang ulama datang. Dia kata, apa tuan nak apa? Engkau nasihat pada aku supaya aku ni tapi aku tak nak nasihat yang panjang-panjang. Dua, tiga patah perkataan sahaja. Maka dia kata apa? Fahamlah dunia sementara. Atau dengan kata mudahnya, hidup ni sementara. Maka Gubernur untuk kata inilah nasihat yang paling rasa puas. Dan dia faham. Hidup ni sementara. Kalau sedih, jangan sedih sangat. Sementara. Kalau sakit, jangan stres sangat. Sementara. Kalau susah, janganlah apa sangat. Ya, rasa rendah diri rasa terhina sementara Tenanglah Ni kadang-kadang sedih sampai seminggu tak makan ni apa masalah ni <laughs> Ha rasa tak nak jumpa orang sebab apa sebab rasa terhina apa masalah Sama je kita dengan orang Dunia ni sekejap aja Batuk kadang-kadang kita yang macam ni ni jangan kita rasa bangga sangat juga pun Contoh Minta maaf ya. Contoh kadang-kadang kita tengok. Ya Allah, Pak Cik tu duduk tepi jalan. Gerai dia jual. Nasi lemak tepi jalan. Itu sementara je tu. Tak kena kaya. Balik akhirat nanti dia jadi ahli syurga. Kita-kita. Ha, kita. Ah, sudah. Lepas tu jangan berbangga sangat dengan apa yang ada. Dan jangan rasa terhina sangat dengan apa yang kita tidak ada. Sementara je pun. Ha, ni lah. Kalau tajuk tu dah faham, tak payah baca lagi. <laughs> Okey. Sebenarnya, eh sebenarnya so, tuan -tuan, dia begini, dia begini. Belajar ni, mula-mula kita rasa tak tahu, tak tahu. Tak tahu. Tapi kita belajar, kita belajar, kita belajar, eh kita rasa makin tahu, makin tahu, makin tahu. Tapi kalau kita belajar lagi, dia balik kembali, tak tahu. Oh macam, oh, oh macam, oh macam tu je rupanya. Ha. Tak faham kan? Ah, itu je lah hidup ni. Kalau hebat, jangan berbangga dengan kehebatan. Kalau bahagia, jangan terpedaya dengan kebahagiaan sementara. Kalau sehat pun, jangan rasa sedap sangat. Mungkin besok dah mula sakit. Sebab sedap, sementara. Hidup ni, dunia ni sementara. Lepas tu kadang-kadang ada oh, orang sampai bergaduh dengan orang. Kenapa berebut tu, berebut ni. Kita tak faham ke yang dia berebut tu. Dapat-dapat dia meninggal sementara. Ya, begini. kalau guru saya, dia buat ibarat gini-gini. Kita ni duduk di dunia. Ni akhirat. Ada whiteboard ke? Ha, tak, apa, tak apa, tak apa, tak, tak apa. Ni dunia, ni akhirat. Kita berjalan daripada dunia menuju ke akhirat. Berertinya apa? Bererti kita sedang menjauhi dunia. Dan kita sedang mendekati tempat yang disinasi kita nak pergi namanya akhirat. Yang pelik pula kita ni, kita sedang mengumpul benda yang kekal kat dunia. Sedangkan kita sedang menjauhi benda tu. Pelik tak? Kita sedang meninggalkan dunia, tapi kita sedang mengumpulkan benda dunia. Sampai penat kita, stres kita. Yang kita kumpul tu pula kita makin jauh dengan yang kita kumpul. Tapi kita dok sibuk kumpul lagi, kumpul lagi, kumpul lagi. Oh. Sepatutnya kita kumpul yang depan tu sebab kita nak pergi duduk kat depan tu. Kenapa? Sebab tak faham konsep sementara. Yang duduk ni sementara. Jadi yang kita kumpul ni, banyak pun sementara. Habis, kita akan tinggalkan. Jadi, kita duduk sibuk kumpul benda yang kita nak tinggalkan. Eh, warah tak kita kalau kita tanya soalan ni? Warah tak kita ni? Matang tak kita ni? Umur dah 60 ni. Dah 70 ni. Tuan-tuan lah, saya belum lagi. Oh, sedap bercakap. Aduh, hai. Aduh, Ha, ini tak sedar diri juga ni. Uh, ha, tak sedar diri juga. Sebab apa? Sebab mati tu bukan kira umur. Eh, kalau bercakap macam tu, lagilah menggerunkan. Kita ni boleh pergi bila-bila masa. Maknanya bukan sementara. Bila-bila masa. Nak kumpul lagi? Nak berebut lagi dengan orang sampai bergaduh? Tapi manusia ni dengan dunia ni bunuh orang pun tak apa. Sebab nak dapat dunia. Tu? Dah lah ambil tanah orang, bunuh tuang tanah. Tu kat Palestin tu. Tahu kan? Kalau dia duduk elok-elok, dia dah ambil dah sikit tu. Dia duduk elok-elok aja. -elok orang Islam ni baik tau. Eh, kita orang Islam ni manusia paling baik di dunia dan akhiratnya. Siapa cakap? Allah. Bukan kita kita cakap sini. Allah begitu. Mana bukti? Buktinya orang-orang yang baik ini Allah bawa ke syurga. Orang Islam baik tak? Baik. Orang Islam yang beriman, oh lagi baik. Orang Islam yang beriman dan bertakwa, oh lagi-lagi bertambah baik. Mana bukti? Allah letak di tempat yang baik namanya syurga. Yang tempat orang jahat kat mana? Kat neraka. Siapa dia? Ah, tanyalah siapa dia. Al-Kafirun wal munafiqun wa ahlul kitab ha, Itulah. gitulah mana mereka mereka jahat kenapa mereka jahat kan Allah mereka dalam neraka ke ke, ke ke benda tu kan simple kan kita kata dia baik oh, sebab kita tak cakap tak dengar cakap Tuhan mana ada orang baik Allah neraka mana Allah ni kan Tuhan yang maha tahu, Tuhan yang maha bijak, Tuhan yang maha segala-gala. Takkan dia humban orang baik dalam neraka. Mesti yang dia humban tu jahatlah tu. Ha, cakap tu dulu ya. Ha, lah. Kita zikir sekejap. Ha, supaya mencetuskan rasa kesementaraan kita dengan dunia dan rasa kekal kita dengan Tuhan. Ha, saya pun tak bawa yang apa lagi okey kita teruskan gini la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, illallah muhammadur rasulullah لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله يا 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 تبنا إلى الله ورجعنا ilallahu wa dadimna alamafa'alna baik tajuk terakhir sebelum kita rehat insyaallah muka saat 48 kematian bukti dunia yang sementara nanti kadang-kadang kita susah nak faham boleh jadi kalau kita dah faham alhamdulillah mana bukti hidup ni sementara kematian itu bukti hidup ni sementara Okey. Suatu yang mesti kita hayati, ya, suatu perkara yang mesti kita hayati dan fahami bahawa berlakunya kematian demi kematian di hadapan mata kita dan kawasan-kawasan perkuburan adalah suatu fakta yang tak mungkin kita mampu nafikan bahawa kita sedang menuju kepada kematian. Ya, seorang kalau kita kalau kita tengok perkembangan kan hampir setiap hari manusia meninggal meninggal. Bahkan setiap hari itu ada berapa yang meninggal. Berpuluh-puluh orang meninggal. Kalau dunia ni satu dunia, barangkali beribu-ribu orang satu hari manusia meninggal. Depan mata kita. Sekarang lagi mudah. Google aja Tengok berapa lama, berapa ramai. Dan kawasan-kawasan perkuburan, kalau di sini paling dekat, seksen 21 tu kan. Semua tu bukti yang saya dengan tuan tak akan mampu dan tak akan mungkin untuk kita nafikan bahawa kita ni akan meninggal. Apa kita nak nafi apa? Yang meninggal tu yang banyak duit meninggal, yang meninggal tu yang berkuasa meninggal, yang meninggal tu yang banyak ilmu pun meninggal. Jadi kita yang tak banyak duit, tak banyak ilmu ni, ulah gila boleh meninggal. Ha? Firaun yang begitu sekali berkuasa meninggal, Qarun yang begitu sekali banyak duit meninggal. Abu Jahab pun hak yang berkuasa suatu ketika dahulu. Dia kejar Nabi sampai nak bunuh Nabi. Meninggal. Habis kita ni apa yang ada? Itulah bukti kesementaraan. Nak bukti apa? Kau tak cukup lagi dengan bukti tu. Kalau kematian pun tak mampu mengajar kita, memang dahsyat kita. Okey? Syah saya kata. Kalau kematian di hadapan matamu, terang-terang kamu lihat jenazah manusia meninggal. Itu pun tak mampu mengajar kamu. Menginsafkan kamu. Tak tahu nak cakap apa. Maknanya, kamu dah tak ada hati dan perasaan. Maksudnya apa? Kamu doa pada Allah, supaya Allah cabut balik hati yang ada tu, sebab tak ada guna dah hati tu, Allah ganti dengan hati yang lain. Ha, begitu. Ya. Sebab tu kadang-kadang kita ni kalau nak insaf, pergi ziarah kubur kerap sikit. Tapi kalau ziarah kubur pun tak insaf juga, tak tahu nak pergi mana. Maknanya tunggu masuk dalam kubur je lah. Takkan kita nak tunggu yang tu? Ah, ha, Okey, boleh ya? Kita semua sedang melalui hidup dan kehidupan yang melalui masa atau waktu dan perubahan pada diri. Yang ni ingat dulu, saya pernah sebut dulu ya. Kita sekarang ni ada dua benda. Dalam kita hidup dan melalui kehidupan ni ada dua perkara. Pertama, kita sedang lalui waktu-waktu tadi pagi ni dah nak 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 pagi lagi kemudian tengah hari ni waktu-waktu kita yang kedua kita sedang lalui perubahan pada diri ni dua ni apa makna dua ni usia hidup ini adalah perjalanan usia pertama waktu yang kita lalui yang kedua perubahan pada diri tuan-tuan ada pernah rasa berubah banyak tak diri tu rasa tak berubah apa-apa lagi kan dah uban dah pun kan lutut dah longgar dah Kan pinggang dah sakit dah. Kan dah tak boleh duduk kat atas dah. Duduk, uh, duduk kat bawah dah. Duduk kat atas kan. Nah, ni kenapa duduk atas kursi semua ni? <laughs> contoh. Contoh sebenarnya. Duduk atas kursi kadang-kadang yang duduk bawah lagi sakit. Loh, musing sana, musing sini. Sandar sana, sandar sini. <laughs> okay, lah. Sama lah saya pun. Betul. Saya ada baru ni buat pergi ke, ke Kuala Terengganu. Ada program dengan syih saya. Bawa kereta pergi Pak jam juga atas kereta tu. Turun-turun nak berjalan tak boleh, Ya Allah. Sakit, ni sakit lagi ni. Pada duduk je pun duduk. duduk. Tapi jauh lah kan. Ya Allah, maknanya dah apa tu? Ah, ha, faham-faham lah. Kita kan nak cakap juga. kan? <laughs> Itu perubahan pada diri. Ah, ha, campur dua ni. Dan diri kita ni walaupun berubah, masih bergerak. Masih ke, ke, ke depan, hari demi hari, hari demi hari. Maka apa maksudnya kita sedang menuju penghujung usia. Maka hidup ni sebuah perjalanan usia. Allah, satu hari dua hari ni kan yang penyanyi Malaysia tu, JJ tu kan, meninggal kan. Hmm. Dia suara dia sedap. Saya ni, saya minta maaf lah, saya dengar lagu. Sebab saya minat dua. Satu, suara-suara yang merdu ni, oh saya rasa kagum. Yang kedua, lirik dia. Lirik. lirik orang zaman dulu tak sama dengan lirik orang zaman sekarang. Orang zaman dulu apa? Datuk Hafsah Hassan tu kan? Oh memang indah lirik dia tu. Sebab kadang-kadang kita tengok lirik ketuhanan. Tengok yang dia menyanyi tu kan? Pencarian ke syurga tu kan? Betul lah tu. Bolehlah menyanyi. Sebab apa? Galakkan orang mencetus satu rasa nak mencari syurga. Tapi faham syurga tu ada Tuhan punya. Baik cari Tuhan punya daripada cari syurga. Saya nak cari rumah sewa lah. Boleh cari rumah sewa tapi cari Tuhan tu. Kalau jumpa rumah sewa, tak jumpa Tuhan, tak boleh sewa. Pandai-pandai tu. Itu baru nak sewa. Macam mana kalau nak milik? Nak milik, kena cari Tuhan punya. Beli dengan dia. Ha, kita ni duduk cari syurga. Tapi wala bagaimanapun tak apalah. Daripada cari neraka, baik cari syurga. Okey. Jadi salah satu lagu yang almarhum JJ tu menyanyi. Sedap lagu dia. Eh, saya tak pandai. Saya tak pandai. Tapi saya dengar pandai. Ha, saya tak hafal. Tak boleh, sikit pun tak mampu. Saya tak ingat. <laughs> saya lupa lirik. Eh, saya dulu, tonton, saya pernah cerita banyak kali, mak saya dulu garang. Salah satu pantang dengar lagu. Oh, jangan. Mana kalau dia dapat tea, saya dengar lagu, memang lunyai saya. <laughs> Adalah pernah sekali saya buat, tapi saya rasa bersalah. Uh, dulu ada radio kecil Walkman tu. Radio kecil tu. Adalah adik saya beli dia nak buat apa saya tak tahu lah. Adalah tugas dia. Jadi saya pinjam yang dia, saya masuk dalam bilik saya buat-buat tidur. Jadi saya letak Walkman tu kat kat, kat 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 bawah ni selimut. Oh selimut ni pasang kecil aja, pasang kecil aja dengar-dengar gitu. Sebab kalau mak dengar memang lucunyailah. Ah uh, jadi sekarang ni dengar juga tapi tak ingat. Takut Hmm. Kalau ingat menyanyi, menyanyi mak dapat sudah. Ha, sampai sekarang saya tak ingat lirik. Tapi saya dengar. Saya dengar tu sebab apa? Lirik dia tu pencarian ke syurga. Mana dengar lagu dia pun dah meninggal. Tak apalah semoga Allah ampunkan dia. Tapi kita dengar balik, Ya Allah. Ada orang ni alunkan kalam-kalam tu menyentuh hati kita. Ha, sila puan menyanyi. <laughs> saya tak ingat. <laughs> saya tak ingat. Ha, uh, tak ingat. Uh, zikir boleh. Ha, jadi masa pun dah habis. Ha, rehat dulu. <laughs> rehat dulu. Jadi, itulah ya. Kematian yang kita lihat, lihat depan mata kita, kubur-kubur yang kita ziarah, itulah bukti dunia adalah sementara. Maka bersiap-siaplah yang sementara ni untuk dihidup di tempat yang kekal. Jadi, kita berhenti dulu rehat kat sini.